Hello, what's up guys? So hari ni aku nak cerita pasal okay, ni adik aku dia nak kahwin. Okay, hari ni aku nak cerita pasal tadi tadi ala-ala simple ni, ala-ala YouTuber lah kan. Asal nak buat video je lawa-lawa. Background lawa-lawa. Okay, bagi aku antara lampu dengan dinding, better kita buat lampu. Okay, lampu bila warna putih. Bila ada lighting, so video korang auto lawa macam ni. Ha, nak dekat lagi kan. Kan? Auto cerah walaupun dinding aku kelabu atau gelap-gelap. Pastu kita kena ada art belakang ni, ada nampak lampu. Lampu apa, hiasan. Ini ada PC, tadi adik aku ambil PC. Belakang tu ada gambar-gambar aku. Ha. So cerah. So kalau kita buat dekat dinding belakang ni, walaupun dia cerah, tapi kalau tak ada lampu dia tetap gelap. Okey. Lepas tu kalau studio korang kena ada banyaklah hiasan. Nak bagi nampak. Nampak apa-apa je lah. Okay. Lepas tu backlight semua ni nampak. Ni backlight. Field light. Dia sekaligus jadi backlight lah kan. Nampak. Biru adik aku tutup tadi. So dia hilang biru kat sini. Haa. Dia jadi orange. So makin dekat makin cerah. Okay. Guys, ha. Okay. Okay guys. Okay guys. Bye. Itu saja. Jumpa lagi dalam video akan datang.